Minggu depan kerja. Pukul 5 pagi. Berjaya. Bukan. Sampai dah sebiskit okey lah tu. Oh, dia. Dia tak mau nak. Ni pemain champion. Pukul 5 pagi. Pukul sampai jelek. Aku tahan sakit tengah. Tapi tak hidup lah. Jangan malam balik ya. Tadi kita kena ada kena asap. Tak buang mula tadi ni. Aduh, asal dia nak balik tau.